Hello, welcome back to channel Abang Nazahan again. So hari ni kita ada Ceman, kita ada Mika, kita ada Kiz, kita ada Aish, kita ada Ayar, kita ada Anar, kita ada Yin, kita ada Ilya, kita ada Wawa dan kita ada Nara. So hari ni mungkin kita tukar sikit konten kita. Kita nak dengar satu kisah daripada diorang. Jadi sebelum kita start, kita nak start dengan by part perempuan dulu. So kalau kau nak tahu konten apa hari ni, jom kita tengok. So hari ni kita akan buka satu kisah sedih. Sebelum ni kalau kau tengok ada satu cerita kisah sedih pasal ex boyfriend girlfriend, tapi daripada ayah sebelum ni kan. So sekarang kita bagi untuk talent perempuan dulu untuk start untuk konten hari ni, bercerita tentang ex dia sebelum ni, antara ex boyfriend atau girlfriend dia lah. So kita akan buat by part perempuan dulu. Okay, boleh? Yang lelaki untuk next part pula. Boleh. So kita akan bagi starting daripada, okay, kita bagi Yin sebab Yin pun tengah sedih sikit. Yin boleh? Saya nampak Yin awal-awal dah bersedih. Saya tak tahu kenapa. Okay, belum tahu topik lagi dah sedih lah kan. So pertama sekali, I'm nak Yin cerita kisah yang paling sedih yang pernah berlaku dalam relationship Yin sebelum ni. And then I'm nak tahu apa pengajaran yang Yin dapat daripada seterusnya dan apa yang Yin buat selepas tu. Okay, Yin boleh start bercerita. Boleh? Yin okay tak okay? Okay, tarik nafas. Cerita pasal ex sebelum ni kan, Yin kenal dengan dia dah setahun, tiga bulan lah. Teruskan. Sepanjang Yin dengan dia ada relik, kita orang tak pernah bergaduh. Tak pernah bergaduh. Apa-apa, kalau Yin buat salah ke apa, oh, mesti Yin yang minta maaf. Mesti akan fix, tak pernah bergaduh. Dan sampai satu masa, ayah dia dah tak ada, and tak lama lepas tu Yin dapat masuk sini kan. So I mean ex sebelum ni yang last yang tu okay. Sorry yang masuk eh. Sekejap, it's a disword. Yin dengan dia tak pernah gaduh. Lepas tu bila dia masuk sini, dia macam tak support lah. Tak support. Dia nak cari duit apa semua kan. Lepas tu, Yin teringat sebab dia memang baik sangat dengan Yin. Yin sakit ke apa, Yin masuk hospital dia yang jaga. Masa ayah dia tak ada, Yin teman dia. Yin teman dia kerja apa semua. Yin basking Yin teman. Masa mula-mula kita kenal kerja dengan kakak dia. Pergi pasal pelamin. Susah payah kita dua orang. Tapi bila Yin dah start masuk sini, dia dah start tak faham Yin. Dia tak faham langsung. Sampaikan benda yang tak sepatutnya pun dia sampai libatkan family. Dia bagi tahu kat parents. Yin bukan tak, Yin macam endkan relationship tu sebab Yin fikir Yin nak fokus kat diri Yin. Yin nak cari duit sebab Yin, dia tak faham Yin. Dia kata kalau Yin tak stay sini, macam tahun ni dah kahwin lah apa semua. Lepas tu Yin kata Yin nak cari duit, nak tolong family, nak tolong family dia, nak tolong dia kalau boleh kan. Tapi dia tak faham. Dia memang tak faham. Adalah part-part yang tak boleh nak cerita. Lepas tu Yin sedih sebab Yin rasa bersalah juga tinggalkan dia sebab dia baru hilang ayah dia. Lepas tu, Yin rindu family dia. Sebab tu, Yin sakit family dia ada dengan Yin. Yin sakit pukul 2-3 pagi. Yin jadi gila. Mak dia datang. Mak dia datang pujuk Yin pukul 3 pagi. Ayah dia selalu tanya Yin. Sampai ke ayah dia dah tak ada. Yin rindu family dia, sumpah. Yin tak lupa pun dia orang. Yin datang sini nak cari rezeki. Memang Yin minat sangat dalam bidang ni. Yin tak pernah lupa orang, tapi orang. Yin nak minta maaf. Yin nak minta maaf dekat mak dia, dekat kakak dia, abang dia. Yin tak pernah lupa dia orang. Yin rindu arwah ayah dia. Arwah ayah dia caring sangat. Mak dia caring. Sekarang kalau dulu Yin tak ada kawan, Yin lepas zaman sekolah, Yin hilang dua best friend Yin. Yin terus tak trust siapa-siapa. Lepas tu dia datang kat dalam life Yin.
apa-apa yang cerita dekat dia. Sekarang apa-apa jadi seorang-seorang. Ini seorang-seorang. Bukan dia orang tak ada, tapi punya trust ke orang dah tak ada. Yin kenal dia berapa lama? Setahun tiga bulan. Tadi Yin ada cerita tak masa first macam mana Yin kenal dia? Belum lagi. Lepas tu, tahu. Masa selain daripada Yin luahkan, okey. Yin kenal dia. Yin pernah dia tengok satu video ni dekat YouTube. Show Merdeka. Dia saja time tu nak merdeka lah. Dia saja search pasal video-video macam persembahan merdeka kan dekat dataran, sebab dia dulu pernah join. So dia saja search nak tengok ah. Dia search, dia jumpa satu video tu, dia budak lelaki semua buat persembahan hari kemerdekaan dekat dataran merdeka lah. So yang terperasan dia seorang je. So dia macam cari dia, even tak tahu nama dia kan. Dia cari dia punya apa ni, account IG semua dekat semua IG budak-budak TMD tu. Dia cari, so dia jumpa. Dia saja try follow kan. Try follow, lepas tu dia follow back. So start situ dia kenal dia semua dari dekat IG, start daripada IG. Lepas tu, start situ lah. Kenal apa semua. Jumpa pun kat KLCC. Okay, ingat tak yang masa kita buat statement tu? Yang Yin tak nak serabut lagi kan? Pasal declaration, pasal Yin dah single semua kan? Okay. Daripada cerita Yin, sebab Am nak faham betul-betul lah. Dengar betul sebab kita agak berbulan-bulan kat sini. So, apa yang dapat tahu, Yin nak fokus career Yin lah. So sekarang ni Yin tanya, okay Yin cakap Yin datang sini punca relay ni. So I mean benda ni betul-betul punca relay Yin berentak ke macam mana bila Yin masuk dalam team? Kiranya macam tu lah, tapi lepas tu Yin dah start macam ada macam dah tak layan dia sebab Yin tahu hati. Sebab Yin cakap Yin datang sini nak memang nak cari duit macam bidang Yin memang minat dengan bidang ni kan. Okay. Ada tak istilah yang paksa Yin cakap Yin single ke apa masa dalam konten tu? Time tu korang, masa tu korang masih bersama kan? Lepas tu and then baru korang break eh? Time tu aku tak tahu detail cerita dia sangat kan? And then start lepas tu Yin single and sekarang Yin fikir lagi lah pasal benda tu? So apa yang Yin dapat dalam orang kata apa, kita tak suka burukkan pas kita. Dan kita tak suka burukkan ads ke apa semua kan. Cuma kita nak tahu ada benda baik, ada benda yang kurang daripada kisah-kisah yang kita belajar. So apa yang Yin dapat belajar daripada kisah Yin selama Yin jalani bersama dia ataupun selepas dengan dia ataupun bersama dengan tim sekarang? Sorry, masuk. Okay, Yin sakit. Kan ingat tak kita ada bincang masa benda ni? Kan Yin cakap Yin tak boleh nak kawan sebab Yin takut Yin kehilangan benda ni lah. Okay, Yin kena faham. Kawan dengan hubungan tu benda yang berbeza. Hubungan teman rapat, kawan, orang sekeliling kita, kawan dengan tim tu sangat lain. Hubungan kawan ni, Yin tak boleh nak berpisah. Yin akan hadap kerja tu hari-hari. Ada tak masalah hubungan dengan kawan sekarang ni? Okay, cakap tu ada ke tak ada? Ada. Okay, apa yang membuatkan Yin rasa bermasalah daripada segi kawan tu? Yin kena bagi tahu. Sebab itulah Am bagi konten ni untuk berterterang dalam satu tim. Am nak bagi tahu berterterang apa yang Yin rasa ataupun orang sekeliling kita rasa. Boleh? Alright. Okay. Okay. Dia orang baik. Tapi
Ayah rasa sebaik tak baik pun. Ada tak siapa-siapa kat sini semua sisi ada? Ada tak? Ada tak? Kalau ia terasa benda tu, ubahlah. Sama-sama, masa-masa sama-sama ubah satu family. Maksudnya kalau korang nak keluar, korang boleh keluar sekali lah. Doesn't mean korang macam perlu berpartner ke kan. Macam apa apa ajak korang kalau nak keluar pergi wayang ke apa kan. So kalau ia tak nak rasa tersisih, kita sama-sama lah. Kita bukan ianya kena ubah. Kita sama-sama kat sini satu family kena berubah. Maksudnya sama-sama kena dengar apa yang kawan-kawan nak luah untuk hari ni. Okay, ada tak apa-apa cerita yang you nak cerita lagi ataupun you nak stop dari sini? You dah okay? Alright. So, kita bagi next kepada Wawa sebab saya nampak Wawa pun macam ada vibe dia nak bercerita pasal dia punya flow. Hi, firstly Wawa kenal dia dah setahun lebih. Wawa kenal dia daripada zaman sekolah tapi dia sekolah lain-lain. Wawa nak minta maaf kalau dia tengok video ni and terutama family dia sebab Wawa banyak kekurangan semasa dengan dia. Kita orang break up pun sebab tak ada persefahaman. Wawa masuk sini dia tak suka sebab banyak lelaki apa semua kan. Tapi Wawa pilih decision untuk stay kat sini sebab Wawa nak cari duit untuk family. Apa? Single. Masa first contact, kenapa Wawa boleh cakap single dekat Am? Wawa cakap waktu tu Wawa single masa Am tanya soalan tu kat Wawa. Adakah Wawa bersama dengan dia waktu tu? Tu Wawa ingat. Kenapa Wawa boleh cakap single waktu tu? Ada. Yang first intro. First intro Wawa yang cakap single. Waktu first intro tu Wawa cakap memang single ke apa? Nak faham? Oh. Cakap waktu tu dah single. Kan tadi Wawa ada mention Wawa tak ada persefahaman dengan dia. Wawa masa tu dalam team ni tak ada persefahaman. Maksudnya walaupun single Wawa contact dia. So kalau Wawa cakap first intro tu Wawa dah break yang Wawa break waktu single, kenapa Wawa boleh cakap yang apa maksudnya apa punca dia break kat situ lah? Wawa cerita kisah dia baru Wawa beritahu lah macam mana Wawa kenal dia yang punca dia break tu. So sebelum masuk sini? Masa panggil tu sebelum masuk sini? Tak, waktu ni pada masuk sini yang first kali tu. Okay, first kali tu kan intro. Masa first nak intro tu dah break? Yang malam tu. Oh malam tu. So petang tu stay contact lagi lah. So break waktu tu? Break waktu yang... Okay, punca sebab tu lah. Ush, keras mat. Am dah cakap awal lah. Dalam team kita tak nak ada gaduh pasal relay. Betul, clearkan balik keadaan. Maksudnya kalau ada boyfriend, girlfriend semua kan, clearkan betul-betul. Tak nak ada gaduh-gaduh. Jangan disebabkan satu team ni punca kan. Sebab nanti korang bawa nama Am. Kan, korang faham tak nama bawa Am? Korang cakap Am punca, kita break. Adakah Wawa salah ke Am kat sini? Alright, so Wawa pernah kerja tak sebelum? Wawa pernah kerja? Kerja apa? Butik. So time butik tu dia tak dia faham tak? Oh, masa kat kalau oh lelaki ya. Habis tu kalau Wawa kerja kat ofis ada lelaki tak boleh ke? Hai. Dia tak suka Wawa ni. Dalam bidang ni lah. Sebab apa ada ofis juga management. Hah? Ya secure. So apa ada macam apa pun ada apa kata apa? Management, ofis semua kan kat atas semua. So kenapa tak kerja bagi management je? Kenapa ambil talent? Kenapa apply as a talent? Eh tak, mana marah nak tanya. Am tanya. Tak, maksudnya kita nak declare kan. Sebab tak nak orang cakap, oh dah dua orang dah.
Diorang break sebab am. Ush, team am kan. Ush, keras mat. Kenapa tak? Kenapa masa tu kan petang tu sebelum awak buat intro sebagai talent, kenapa awak tak cakap am, I think I nak jadi management. Awak suka bidang ni. Bila awak suka bidang ni, awak ada bincang dengan dia and dia tak nak lah. Okay. So tak apa, Wawa teruskan cerita macam mana Wawa kenal dia lah. Okay. Sekarang ex yang Wawa ada, memang Wawa paling sayang dia. And tak pernah selama macam tu. Okay, masa tu Wawa kenal dia dengan kawan Wawa juga. Sebab kawan Wawa ni rapat dengan dia. Tapi Wawa tak kenal pun dia siapa sebab kawan Wawa ni dia ada buat status muka Wawa. Lepas tu dia ada reply, dia cakap nama dia siapa. Lepas tu kawan Wawa tu bagi tahulah. And then dia follow Wawa dekat IG. Lepas tu Wawa follow back lah. Mula-mula macam main-main lah, dia DM. Lepas tu Wawa pun balas. Sebab Wawa dah tahu perangai dia, playboy apa semua. Sebab kawan Wawa ada cerita pasal dia. Wawa pun, dia pernah game kawan Wawa tu. So kawan Wawa tu suruh game dia balik. Wawa pun game lah dia balik mula-mula tu. Niat pun. So niat dia macam Wawa nak gini. Nak main je. Wawa tersangkut hati dia. Lebih kurang macam tu lah. Pernah tak sekali dia macam mana curang ke apa kalau betul dia buat? Bila dah couple dengan dia baru Wawa tahu. Dia tak pernah curang pun. Okay. Sebab dia pernah bagi IG dia, TikTok dia apa semua. Yang dia memang tak suka Wawa masuk sini. Sebab dia terkejut lah. Wawa sebelum ni memang tak pernah layan lelaki nombor lah. Macam mana Wawa apply? Kalau Wawa tahu kan, apa orang kata? Kesan dia. Kesan dia yang akan terjadi dengan hubungan Wawa. So masa tu, kenapa Wawa apply? Sebab masa tu Wawa buntu sama ada nak belajar ataupun nak masuk sini. Wawa buntu? Nak. Wawa buatlah pilihan masuk sini, nak try. Dapat. Terdapat jam pala. Jam pala. Wawa salah kat Amlan ni? Bukan Amni. Wawa, lepas Wawa kenal dia, Wawa tersangkut hati dengan dia lah. So, Wawa kenal dia sampai SPM, cucuk SPM, and sejarah macam mana, okey semua kan. Lepas tu Wawa dah kenal dia, habis study dia kerja tak? Dia kerja dengan ayah dia. Lepas tu dia sama study. Alright, so habis itu lah cerita cinta Wawa daripada situ. So, tak nak cerita lebih-lebih. Okay. Takpelah, macam cakap kalau ada jodoh ada. Jodoh ni luas. Bukan dalam team dia, bukan kat kerja luar. Kadang-kadang abang yang tukang kebun yang muda tu pun boleh jadi cinta, betul tak? Dia cinta di luar. Kebidayaan. Kau macam. Kita proceed to next cerita. Alright, kita tengok Naura. Okay, cerita dia entahlah bagi korang sedih ke tak, bagi saya tak. Saya kenal dia macam dari PUBG. KP macam tu lah. Lepas tu saya masa tu dah lama kawan dengan dia. And then masa SPM tu baru ada dealing dengan dia. Masa SPM tu tapi saya tak pernah jumpa dia sekali pun. Tak pernah. Sepanjang kenal dia tak pernah jumpa. And then kita orang decide nak ada relay masa umur Naura 17 tahun. Kita orang couple masa tu. Maksudnya korang yang pedik tu stok kena orang Pak Haji? Oh takde, WhatsApp lama. So WhatsApp kan. Lepas tu dah lama-lama tu Nora kan sama study di Melaka. So dalam 18 jam tu Nora pergi Melaka sebab sambung study. Sebenarnya masa tu sama study tu lama-lama dia pernah bagi hadiah lah. Macam dia post barang je. And then tiba-tiba Dalam beberapa bulan dekat Melaka, dia hilang. Macam halimunan lah, dia ada kuasa halimunan. Dia cuma zoom. Malam tu macam, sayang you dah makan ke? Ya dah makan. Macam tu. So esoknya kan, sunyi krik. Maksud saya spam banyak chat lah. Macam beri macam monyet ni beri banyak-banyak. Sayang you kat mana? Tiba-tiba kan, saya tengok Instagram dia, ada perempuan. Cantik orangnya, manis. Saya pun macam, oh semalam saya chat kemarin beria, esoknya hilang. And then tiba-tiba upload gambar perempuan, cantik pula tu. Lepas tu bila tengok macam tu, saya chat lagi lah. Tapi dia tak block WhatsApp saya, tapi profile hilang. And then
saya tanyalah. Ada satu kali tu dia reply lah chat saya kan, setelah berkurung lama saya spam, dia reply macam ni, "Ini semua bukan salah awak, salah saya," dia cakap macam tu. Tapi dalam bahasa Sabah lah dia cakap macam tu. Lepas dia bilang, dia bilang begini, "Bukan salahmu ni, salahku." Dia bilang begitu. Terus lah saya cakap lah, "Kenapa macam ni? Kenapa buat saya macam ni? Lain saya macam sampah." Lepas tu dia hilang balik. Lepas tu kan berapa tu saya macam rapat dengan seorang lelaki, and then dia tiba-tiba muncul, zup, datang balik ke Cari Munan. Tiba-tiba tu macam dia tiba-tiba ajak saya jumpa untuk first time selama berapa tahun, tak lama lah cakap bercinta dengan dia kan. Tapi kita orang tak ada kata putus lagi, cuma dia je yang macam hilang, and then tiba-tiba ada relate dengan perempuan lain. Lepas tu dia ajak saya jumpa tepi pantai lah. Masa tu nak healing kan, tiba-tiba terjumpa dia sebab dia nak decide nak jumpa. Daripada KL nak pergi Melaka, jumpa tepi pantai, dia di situ lah semua. Dia cakap mamaknya jumpa sudah perempuan kaya, dia bilang. Dia juga jumpa perempuan tu anak orang kaya. Sebab saya ni orang susah kan, so dia macam tak nak habis beras nanti, so dia cari perempuan yang boleh cari, yang lagi kaya. Dia jumpa perempuan kaya tu, dia cakap tu pilihan mak dia. Lepas tu saya cakap lah, "Oh, okay bah." Lepas tu dia cakap, saya cakap lah, "Kalau macam tu tak pernah tak jodoh kot. Tapi kita tak ada kata putus lagi, saya tak tunggu awak." Saya cakap macam tu kan, still beria. Lepas tu dia cakap macam ni, "Tahu tak kenapa saya pergi Melaka ni datang jumpa awak?" Saya cakap lah, "Kenapa?" Lepas tu dia cakap, "Sebab saya nak perbetulkan kesilapan yang lalu." Dia cakap macam tu. Lepas tu saya cakap lah, "Apa khabar perempuan yang pernah di-upload?" Dia cakap, "Hilang." Perempuan tu tinggalkan dia juga. Lepas tu saya pun cakap, "Ya ke, itulah masalah awak, bukan masalah saya." Lepas tu situ je lah, end je lah. Saya tak nak dengan dia dah. Ha? Tak nak terkena dua kali. Top up minyak yang for ice ke, kan? Beli account ke apa? Mungkin lah kot, okay. Tapi saya tak tahulah kalau benda tu betul ke tak, sebab dia sendiri cakap. Tapi tu je lah kot. Tak sedih pun sebab saya tak kisah pun. Okay, saya seorang tu je dengan boyfriend saya sekarang. Tu je, sekian, terima kasih. Sabar. Aish sedih. Alright, so Ana boleh teruskan bercerita. Ana ni, Ana kenal dia time form 3. Time form 3 tu kita orang PT3 kan, form 3. Time tu ada tuition, dia sekolah lain, Ana sekolah lain. Sebab Ana sekolah macam sekolah perempuan, dia sekolah campur. And then terjumpa dekat tuition tu. Start situ kita orang macam kawan-kawan dulu. Lepas tu satu kelas kan. Lepas tu dia try Ana. Dia terus jumpa mama Ana tau. Dekat bawah time tu dah habis kelas, dia jumpa mama Ana, dia cakap nak ajak Ana pergi makan. So mama Ana macam, okay, pergi je lah. Sebab satu kelas kan macam member-member kan. And then Ana okay je lah sebab tak ada rasa apa-apa pun dekat dia time tu. Okay, lepas tu Ana couple dengan dia time tu sebulan kenal baru Ana accept dia. Sebab nak tengok dia macam mana kan, nampaklah efek dia tu. Lepas tu Ana couple dengan dia 3 tahun sampai form 5. Ana kenalkan dia dekat kawan Ana, best friend Ana ni. Dia selalu macam teman Ana pergi mana-mana. Macam Ana keluar dengan ex Ana ni, dia macam kena ada seorang member. Sebab Ana tak suka keluar dengan lelaki dua orang macam tu je. Macam selalu awkward macam tu lah. Adalah member teman. Lepas tu best friend Ana tu teman. Kita orang pergi wayang, tak silap benda tu. Saya tak ingat lama. Time tu keluar tu, Ana nampak dia pegang tangan member Ana sendiri. Dia ada chat member Ana tu, dia cakap dia dah lama crush dekat best friend Ana tu. Ana dapat tahu pun daripada member Ana lagi seorang sebab dia baca phone best friend Ana tu. Lepas tu time tu dekat sekolah, Ana mengamuk, Ana baling kerusi tu apa semua, kena kepala member Ana. Ana setiap situ Ana macam dah turn off dengan dia. Memang tak nak dengan dia. Ana cerita dekat family Ana apa semua. Mama Ana suruh fix macam cakap lah kenapa, sebab dah kenal kan, dah kenal family pun semua, tiba-tiba jadi macam tu. Sebab Ana susah nak stay dengan orang lama sangat macam tu. Lepas tu dia salah, tapi dia nak salahkan Ana balik macam tu. And then Ana cakap kat dia, Ana dah tak nak. Time tu kita orang, Ana dah minta break, Ana minta break dengan dia. Tapi dia tak nak, dia paksa juga. Dia cari Ana pergi macam
time tu form 5 tu kan ada macam kelas kan. Ada kelas, Ana pergilah study dengan member Ana dekat MAD kat Kuantan masa tu. Lepas tu time study tu dia datang naik motor sebab dia marah Ana buat live time tu. Ada member lelaki masuk, Ana just borak macam member je lah dengan lelaki tu. Lepas tu dia datang naik motor, dia tarik kerusi Ana. Masa dekat MAD tu Ana jatuh depan orang ramai, malu gila. Lepas tu Ana call mama Ana, Ana cakap Ana balik, dia kejar Ana. Dan Ana cakap Ana keluar tu dengan member Ana yang best friend tu lah, tapi dia tak beritahu pun yang ex Ana tu naik tarik kerusi Ana macam tu je. Lepas tu Ana jatuh. Ex Ana lah. Dia khianat. Dia tikam belakang. Lepas tu Ana, setiap tu Ana dah tak rapat dengan best friend Ana tu. Ana pun minta break dengan ex Ana tu. Ana balik macam tu je. Dia call Ana, dia menangis pun semua. Ana tak suka orang macam tu. Dia macam menangis sampai dia menangis sampai mak dia dengar. Dia macam nampak tu salah Ana, faham tak? Dia call tu semua, mama Ana dengar je. Ana buat loudspeaker, mama Ana dengar apa semua. Mama Ana cakap dah tak payah fix apa semua dah. Sebab nampak perangai dia macam budak-budak. Dia call tu dia nangis macam siap baling barang lah apalah. Ana tak suka orang macam tu. And then Ana, setiap situ Ana block semua. Memang dah tak boleh. Masa Ana apa? Ana kata Ana kat sekolah Ana baling kursi, tak kena panggil cikgu disiplin? Tak. Sebab cikgu tak tahu. cikgu tak tahu. Macam mana Ana settle kawan? Settle kawan? Sampai sekarang tak kawan. Tak settle pun. Terkena lah. Ha? Terkena dia? Kena kepala dia. Tak tahu lah macam mana. Mati kita. So, kita tamat video kita dekat sini. Kita buat yang part lelaki. Kalau korang nak tengok part lelaki, kita tengok esok next video. Kita jumpa lagi. Bye-bye semua. Bye.